Hey yo guys, with me again, 76 Benny. Oh my god, aku dah lama gila tak upload video. And aku harap korang dalam keadaan yang baik dengan situasi sekarang. Kita punya negara, bukan negara kita, kita punya dunia kita sekarang ni tengah ternak dengan coronavirus. So kat sini aku enjoy my gameplay with Juju as a mercenary and I'm a doctor. This gameplay is seriously 3000 perfect gameplay. Why I'm say like that? Because aku kait hunter gila-gila man, guys. And then aku akan buat hunter menyesal gila sebab kerja aku. So kat sini aku pakai doktor. My new main after this maybe. So kat sini korang, macam korang boleh tengok aku kait si kucing ni. And then aku take a hit. Aku dah tak boleh nak buat apa. Kalau aku pergi sana awal-awal memang aku dah kena hit. So aku akan bagi dia lambat sikit. Aku akan delay dia punya pergerakan. So aku datang ke sini, lepak, tutup pallet. And then I just going over there for safe. Right, so kita boleh tengok kat sini kucing dia terlajak. And then aku tutup pallet lagi kat sini, bagi dia lambat lagi. So aku buy time lagi. And then aku menganjing dia kat sini. Right, just heal, bagi dia pecah pelet. Okay, bila dia pecah pelet, aku just lari terus untuk continue my kiting area. Sini aku saja bagi slow untuk tengok dia punya movement. Aku risau dia akan pakai blink or whatever. So kat sini aku just heal. And then dia datang lagi, aku kena stun. And then aku check dia tak jatuh. Kat sini is quite, aduh, stupid for me, but it's okay. I will pay back after this, guys. Okay. So kat sini kita boleh tengok Cypher dah tinggal 3 and mercenary Juju come for the save me. Dia save aku dengan yang terbaik sekali. Right, kat sini dia lepaskan dia punya kucing, dia terus save aku. And then dia trying to body block. Okay. So Juju take a double hit. And dia bagi tahu aku, lari bang Ben, lari-lari. Aku just lari. And then aku start my dancing. Kat sini kita boleh tengok koordinator tembak. Good job. So kat sini aku ada masa untuk aku heal dulu. And then macam biasa mercenary double-double body block aku. And dia jatuh kat sini. Aku still heal. And hunter kejar koordinator. So koordinator buy time kat sini supaya aku boleh pergi kat mercenary directly. So aku tanya Juju, dia ada dekat kau tak? Juju cakap dia tak ada bang, dia tak ada. So aku just go for the safe. Oh, untung. Kalau korang nak tegur aku, jangan tegur please. Sebab ini memang emote yang terbaru. Aku unlock emote doktor. So aku akan share lepas ni lagi dua atau lagi satu gameplay aku being a toxic doctor. So it's quite good for me. Right, so kat sini kita boleh tengok hunter lost track. And then dia cuba untuk pancing. Dia nak pergi apa, teleport kan. So it's okay, Juju continue cari tempat lain. And then aku just coding kat sini sebab Cypher dia tinggal 2. So aku just coding. Right, ini perkara yang membosan kan. So Juju beritahu aku, hunter datang balik. Bang, hunter datang ke lu bang. Cakap it's okay, biar dia datang. And then aku just lari. And then dia cuba buka dia punya apa, salib dia tu. Kat sini kita tengok koordinator tengah cari barang. So aku just continue kite. And then dia tinggalkan aku sebab dia tahu dia tak boleh go dengan aku sebab terlampau hebat sangat. Walaupun jarang Benny upload gameplay, but Benny tetap terbaik. Right, so kat sini aku just lompat kat sini sebab aku tahu dia orang tengah busy healing or whatever. So kita boleh tengok kat sini priestess tengah decode. Okay, so coordinator baru nak pergi decode. And then aku start cipher aku dengan si priestess dengan harapan coordinator akan pergi cari cipher lain sebab dah tinggal 2 cipher. Korang tahu dia buat apa? Tada, buka kotak dulu.
Okay lah, kat sini Juju Kairing. So aku cakap macam, you tahan Ju, dalam 60% aku akan cari sample lain. So kat sini tengok, aku expect aku pergi cari sample lain tapi tak. So aku berambus sebelah sini sebab dia tak faham bahasa. Okay, so kita boleh tengok kat sini Juju still kiting lagi and Juju tersangkut kat situ. Right, Juju did a great job, the buy time kau-kau punya. So kat sini, jangan kejar mesinari. Walaupun Juju punya dash tu kadang melekat dinding lah, itulah inilah, hampir kena. Nice Juju. I think the hunter is quite noob lah Juju. This is not the pro one. Macam mana dia boleh dapat badge eh? It's okay. Right, so Juju sambung kite, dia just pancing and then hunter teleport ke sana. Aku tak faham tu lah. Cypher tu actually dah prime tau. Nampak? Nampak? See? Dia nak tunggu juga. So aku cakap it's okay, aku datang kat sini, aku heal Juju. Right, sebab lontongnya si priestess ni, tengok dia lari pula belah sini. Ya Allah, siapa nak ikut. Last-last aku heal and then aku continue decode kat sini. Cakap Juju, tak apa Juju, alang-alang diorang tak nak prime, it's okay, aku akan prime. So just buying time here. Priestess did a great job lah, walaupun useless kan, tak pakai titaner apa semua. It's quite good lah. Mana dia kena. Okay, kat sini aku dengan Juju still decode. And then kau tengok lah, kau boleh tengok tak koordinator ni. Ya Allah, why the hell she come here and meet her here? Just focus on decode. Guys, kalau korang baru main or whatever lah, blah blah blah, just focus on decode. Okay guys, aku healing sebab aku tahu dia tak kena hit lagi and then it's take time. So dekat sini kita boleh tengok Priestess still buying time walaupun dia main macam tai. Sini kita boleh tengok coordinator tak coding langsung si. Jangan cakap aku toxic. Okay, aku tak toxic, tapi useless teammate. So kat sini aku just prime. Right, and kat sini aku sahaja pancing dia. Aku pancing dia bagi datang kat aku supaya aku boleh buying time, sebab aku ada dalam kepala otak aku, aku ada second plan. Right, aku biar dia orang keluar dulu. Aku cakap it's okay, aku masih boleh save healing. And then aku akan tahu hunter ni takkan cari yang lain dah, dia akan cari aku sebab aku hit pellet kat dia berapa 2-3 kali tu. Right, so hunter ni teleport terus kat sini and then aku kat pintu belakang masih lagi enjoy my moment. Sebab aku tak expect aku akan terlepas. Aku just enjoy. Yeah, enjoy the gameplay. Aku cakap Juju, it's okay Ju, tak apa, kita dah menang dah. Aku dalam kepala otak aku fikir kita dah menang dah pun. So apa salahnya aku main-main dengan dia sekejap. So Juju pun cakap okay bang. Lagipun ini the last game for rank lah kan, the last game. So aku just toxic dengan dia sikit. Tapi toxic aku membawa padah. Right, so aku dapat container hunter 120 seconds. So aku just lari kat sini and then aku trying to buy time. Kat sini aku tak expect dia datang. Oh my goodness. Sup, aku hit pellet and then aku patah balik. Aku expect dungeon di sini guys. Rupanya Juju cakap, bang dungeon bukan di sini bang, tak ada dungeon sini. Aku tak sempat lompat, dia hit aku pun dengan tak, orang kata tak lempak lah. So hunter ni nak toxic dengan aku lah, sebab dia tahu hunter tu macam, eh dungeon tak ada kat situ, mimpi lah kau. Dia macam tu, it's okay. Kat sini aku dan kepala otak aku fikir and aku mengharapkan dungeon tu akan ada dekat situ. Aku save healing macam biasa. Aku save healing, nyawa aku dah 99% sebab aku pakai tu kan. So kat sini kita boleh tengok hunter ni
dia dah cuba nak toxic aku macam ni. It's okay, aku akan bergerak ke sana. Bergerak so slow. And aku akan buat trick yang lama dulu, yang macam mana aku bantai ex-boy tu. Dia cuba toxic dengan aku macam ni. Aku hit pallet and then aku just run away. But dalam match ni lain sikit. Kita boleh tengok sekali. Dia tak berputus asa nak cari, nak dapatkan aku juga. Tapi dia tak tahu kalau Benny main-main lah. Dia tak tahu nak cakap apa. Memang memang pro gila doktor kalau Benny pakai. Serius. Serius guys. Okay, kat sini kita boleh tengok dungeon location will be refreshed in 30 seconds. So dalam kepala otak aku, aku buat big brain punya analysis. Oh, analysis. Analysis. Yeah. So aku fikir macam, okay, kalau dungeon dekat mana-mana, so mesti bila aku macam contoh, macam contoh aku tengah ni kan, lepak dulu kejap, dalam 30 second tu mesti dungeon akan berubah ke area aku nampak otak. So aku macam tu. Okay, match ni 90% pro, 1% luck. Okay guys, kamu tengok gameplay. Okay, so kat sini aku expect macam, okay dah 30 second. So apa kata kalau aku try trick him like this. So kat sini aku try big brain, come on. Aku tunggu kucing dah habis dulu. Okay, aku tunggu kucing dah habis. Lepak jap. Okay, it's time to shine Benny, it's time to shine. Pusing-pusing kat sini. Okay, aku tutup pallet. And then dia dah gelabah. What? What the fuck? Dia bangun balik. Oh my god, macam mana aku nak kejar dia? So kat sini aku vaulting. And then aku continue. Dia pecahkan pallet. Nice, aku dapat time kat sini. Aku just lari, tak pandang belakang dah. Aku trying to over here. And then the dungeon is over here. Toxic. Bye-bye. Bye-bye pro hunter. See you again. So aku akan upload 2 video. Jom kita tengokkan video yang kedua. Ciao. Welcome back guys, with me again. Right, so ini video part 2. Aku kite si Bloody Queen. Right, so kat sini kita boleh tengok Bloody Queen tengah cari musuh-musuhnya. And then aku lepak kat sini. Berikut macam kita boleh tengok dia tengah cari. And then dia buka dia punya tu. And then dia dapat hit Sia. Sia kena hit. And then aku just macam lepak-lepak kat sini kan. Alah biarlah, dia bukan buat apa pun. Okay, rupanya tiba-tiba dia tukar. Dia cari aku guys. Aku dah selamatkan si Sia. Itu adalah benda yang terbaik bagi seorang doktor. Doktor harus menyelamatkan patient dia. So kat sini aku dah selamatkan patient aku seorang Sia daripada virus si monyet ni. Kita cuba buka cermin. And then aku tak tahu nak buat apa-apa. And then aku just pusing, just lari kat sini. Aku dengar bunyi dia punya pisau dia tu siap-siap-siap kat belakang tu. Kalau aku dah siap dari si tak tahulah. Tapi tak apa, kat sini aku try to doing the big brain again. Dia miss dia punya ni. And then aku take one pallet. So aku healing kat sini. And then Sia nak balas budi balik lah kan. Okay, so kat sini hunter dia nak try pukul aku. And then aku just healing je lah, ada protection kan. Kenapa nak risau, healing je. Okay, dah full. And then kat sini aku tutup pallet. And then aku try vaulting here. And then awal dia dah habis. Aku pusing balik, aku buat rotation. Okay, dia pusing kat situ. And then aku vaulting kat sini balik. Aku just main dekat tempat ni kan. Aku bagi dia macam, yeah, why not. Aku buy time kat dia. So aku tutup pallet kat sini. Aku buat rotation kat sini. Dan harapan dia tak nampak aku kat sini. Tapi dia perasan pula guys. Aku hampir kena terror shock kat sini. Aku pusing, aku jip. Okay, dia hit aku. Aku pusing balik. Right, now aku go to another place. Tapi itulah, dia dah pusing balik. So aku just lepak kat sini. Ha, kat sini aku dah silap. Tak perasan bayang dekat belakang. Okay, ni aku dah selamat lah tau. Tak selamat guys. But it's okay.
dia tak, aku dah tak boleh buat apa-apa. And then dah tinggal 2 cipher. Sedar tak sedar tinggal 2 cipher. Memang pro lah. Kalau Benny pakai doktor, tak ada obat guys. Okay. Oh, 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 oh. 18 test. Eh, jangan tengok. Right. So kat sini press test. Decode kat tempat lain. Saya cari cipher lain. And then my guy, my big guy, si Juju Alcon, dia datang save aku sebelum setengah. He did a great job. Aku tanya kat Juju, Juju nuntun gak? Juju nuntun gak? Dia cakap Juju. Juju, dia cakap kat aku apa? Juju beritahu aku, cakap nuntun bang, gak usah risau. So okay lah, kalau dah sempat squad ikut lah. So kat sini aku boleh continue my kiting here. And then aku take one hit. Aku just lari jauh-jauh. Aku cakap kat Juju, buying time, jangan bawa datang ke aku, aku nak safe healing. So aku jatuh dekat sini. Juju, kalau kita boleh tengok kan. Okay, sekejap eh, aku pusing kamera aku. Tada, Juju dah tengah lari kat belah sana. Okay, dia jumpa si Juju, dia tak jumpa aku. It's quite good lah. So dia dah lost track aku. Aku just safe healing dekat sini. Nanti aku akan just, aku bangun je. And then Hunter terus angkat Juju, dia taruh dekat kerusi ni. Okay, yang yang best ni Hunter ni camp. Cypher dah tinggal 2, jangan camp guys. Just kacau je orang dikut apa semua. Kacau, jangan camp. Okay, kat sini Sisir take one hit for rescue. And then Juju terus dash. Right. So dia cari lagi si apa Sia ni, sebab Sia, dia tahu Cypher ni dah nak prime. So Sia ni berani. Memang aku respect. Give shout out to the Neptune. Okay, okay. So dia take hit and then dia jatuh terus. Sebab dia kena apa, tada shock. Okay, aku tak lari. Okay, lari tu bukan Benny. Okay, aku akan stay for the rescue. So kita boleh tengok kat sini, dia terus teleport. Bro, I'm here bro, I'm going to save you again. That's what doctor must do untuk selamatkan dia punya patient. Alright, so aku dah selamatkan dia. Aku just continue buka pintu kat sini. So kita boleh tengok kat sini, mercenary datang kat aku. Okay, push test kena hit kat situ. Okay, push test kena chair kat sini. Time ni aku sembang dengan si Juju. Aku cakap, Juju nak going for the safe tak? Dia cakap, bahaya bang, gak usah bang. Kerana gua gak ada, tak tenar dia kata macam tu. So aku pun okay. Takpelah, tunggu jap lah. Aku cakap Juju, tunggu Bloody Queen datang. So Bloody Queen datang kat sini. Aku just playing around. Aku dalam hati aku nak pergi safe lah. Tapi Juju cakap, bang gak usah toxic bang, keluar aja bang. So aku just keluar guys. So thank you for watching. Sorry aku lama tak, aku lama gila tak upload video. I'm quite busy right now. So aku harap korang jaga diri, jaga kesihatan, jaga makan minum and sebagainya. Pray for Malaysia. Thank you guys for watching. Ciao. Keep supporting me.